dream what you want to, go where you want to, be what you want to be, because you have only one life and one chance to do. Budapest, kita tak tahu kat mana. Madam Platz Palota. Yes. Tengah nak cari kedai mamak. Wah, tengah nak shoot tu. Tengah nak cari. Malam ni kita nak shoot pot. Kita nak shoot pot bola. Hai. Hai. Hamba. Takut dia kunci datang-datang projek free. Tak dia, cikgu. Awi, mana baju Kedah kami? Nak pergi tengok bola ni. Tak, Kedah nanti kita set nanti. Kami bawa baju Brazil. Ya, yeah, untuk kami kan. Lah. Kami beli kat Danok je tu. Sekarang kami dekat apa? Bekeleti apa, Rias? Bekeleti Palma. Bagur. Bekeleti Palma di ni kita pergi ni. Tapi cantik dalam macam buat-buat scene cerita Hindustan sesuai. Hari ni kami shooting kat sini. Satu scene kat sini lepas tu. Boleh lah nak apa pergi balik Arau. Sini sampai. Okey, dah lah. Okey, tak lain pula. Jalan. Apa nak tangan ni? Nak kena naik ni? Bagus. Tak tinggi. Hai. Budapest ni sangat cantik tapi seram. Tak apa, hantu Mak Salim tak apa. Tak apa lah, awak kata Budapest ni cantik-cantik tapi seram. Seram. Jadi vampire. Hai. Nak start shooting lah. Cantik sangat tempat ni. Tak tahu lah shooting belah mana ni. Semua cantik. Kan? Cara bosok? Cantik. Paling cantik kat bawah. Paling cantik yang ni. Paling cantik mamu. Tu. Mamu dah macam vampire. Vampire cantik tak apa. Okey kan? Kat belakang, bahagian belakang ada taman, ada bunga. Oi, poen nak shooting ke tak? Dah jes, ni tak baca lagi. Nampak kami? Kau mana? Mamu! Anak! Ambil gambar. Anak dia mamu! Raja babi! Macam boleh buat cerita macam putra katak. Kat sini.
kan? Ada berudu penuh. Mana? Mana? Dia ambil gambar. Ambil gambar. Supus rendah-rendah.